Dalam pada itu, JAKIM dan Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan Jawi telah menguruskan 330 jenazah yang meninggal dunia akibat COVID-19 setakat ini. Penolong Pegawai Hal Ehwal Islam Kanan Jawi Muhammad Najmuddin Baharudin berkata, jumlah tersebut membabitkan pengurusan jenazah di Kuala Lumpur, Putrajaya dan Labuan. Pasukan khas pengurusan jenazah COVID-19 JAKIM dan Jawi dianggoti 70 petugas terdiri daripada 51 lelaki dan 19 wanita. Mereka bertanggungjawab dan sentiasa bersiap sedia menguruskan jenazah dari 10 hospital dan pusat perubatan di 3 wilayah berkenaan. Mengulas kemungkinan terdedah kepada jangkitan wabak ketika mengendalikan jenazah, jelasnya pasukan petugas wajib mematuhi SOP ketat dan garis panduan ditetapkan Kementerian Kesihatan. Petugas diwajibkan memakai kelengkapan pelindung diri dan dipastikan mempunyai tahap kesihatan yang baik sebelum dibenar menguruskan jenazah.